Allah umpamanya. Puak-puak ahli falsafah. Kadang-kadang dia percaya kepada Tuhan, tapi dia reka sifat-sifat Tuhan. Ha, dia reka. Lari daripada apa yang ada dalam Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita boleh belajar sifat Tuhan. Kita boleh kenal Tuhan. Tetapi kita kenal Tuhan hendaklah sekadar yang diajar oleh Quran dan yang diajar oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan segala huraiannya. Jangan lebih daripada itu. Kalau lebih daripada itu, sebab kita kaji hakikat Tuhan, sebab Tuhan itu menjelma dalam diri, sebab Tuhan itu masuk dalam tubuh, sebab semua manusia ni boleh ikut sifat Tuhan belaka, sehingga sebab manusia pun boleh jadi Tuhan, ini sudah lari daripada sumber Rabban, daripada sumber ketuhanan, daripada sumber yang diajar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak orang kita ni yang belajar, kononnya belajar ilmu isi. Orang belajar ni ilmu kulit belaka. Belajar ilmu isi, dia kata. Ha, ilmu isi. Hak orang belajar ni semua zahir belaka, kulit belaka. Hak belajar sifat 20 tu kulit belaka. Belajar ilmu isi hakikat. Ha, bakitlah Nur Muhammad, Nur tu Nur ni. Macam-macam Nur. Dengan dia tidak tahu bahawa sumber-sumber yang dipelajari itu bukannya daripada Quran dan bukannya daripada hadis Nabi. Dan kalau kita kaji titik-menitik, sumber ajaran ini adalah daripada ahli-ahli falsafah. Kadang-kadang ahli falsafah ini daripada ahli falsafah Greek Yunani yang beragama Kristian. Kadang-kadang daripada ahli falsafah Parsi dan India yang beragama Majusi dan agama Hindu yang masuk dalam Islam. Di saat Islam itu menang dan kuat, lalu mereka memasukkan pahaman falsafah ini dalam masyarakat Islam. Sehingga akidah orang Islam jadi terpesong daripada apa yang ditunjuk oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kena sedar. Dan benda ini ada disebut dalam kitab. Ada disebut dalam kitab. Ha, dan kalau kita pakar baca kitab, kadang-kadang kalau kita tidak ada pemandunya, boleh memesong kita daripada akidah kepercayaan kepada Allah yang sebenarnya, kepercayaan kepada Rasul yang sebenarnya. Umpamanya, ada setengah orang kita ni, dia kata dia belajar ilmu isi. Ha, belajar ilmu isi. Ha, dia kata Muhammad ni ada dua. Ada Muhammad Zahir, ada Muhammad Batin. Muhammad Zahir itu mati dah. Muhammad Batin itu ada lagi. Apa yang diajar kepada kita oleh Quran, zahir batin pun itulah. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebabnya firman Allah Taala, "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul." Dan sesungguhnya Muhammad itu adalah rasul dan telah berlalu sebelum daripadanya rasul-rasul yang lain. Apa imma ta'u qutilan qalabtum ala a'qabikum? Jika sekiranya Muhammad itu mati ataupun dibunuh, adakah kamu berpaling ke belakang, lari daripada agama Islam? Allah Taala tanya. Sayyidina Abu Bakar umpamanya, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, Sayyidina Umar kata Rasulullah tidak wafat. Barang siapa yang kata Rasulullah wafat, aku akan pancung, kata Sayyidina Umar. Karena sayangnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kadang-kadang hujah ini dijadikan oleh orang yang belajar ilmu hakikat kononnya. Sayyidina Umar pun kata Muhammad tak mati. Ini kata dia ada Muhammad Zahir, ada Muhammad Batin. Tidakkah dibaca lebih pada itu lagi? Di mana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, bila dia tengok Sayyidina Umar nak mengamuk, lalu Sayyidina Abu Bakar masuk, melihat, menziarah jenazah mayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mulia. Kemudian Sayyidina Abu Bakar keluar dan Sayyidina Abu Bakar bagi ucapan. Sayyidina Abu Bakar kata, man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat afa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Sayyidina Abu Bakar kata, barang siapa yang menyembah Allah, sesungguhnya Allah tidak mati, Allah itu hidup sentiasa. Dan barang siapa yang menyembah Muhammad, sesungguhnya Muhammad itu mati, kata Sayyidina Abu Bakar. Ha, dan Sayyidina Umar terus membaca ayat yang kita baca tadi. Ha, bila dengar ayat itu, lalu Sayyidina Umar pun kata dia sedar. Di mana seolah-olah dia tidak pernah membaca ayat itu. Ha, di mana banyak orang yang mengaji ilmu isi ini, ha, dia bahas benda-benda macam ini. Ha, dia bahas pasal Nur, dia bahas pasal macam-macam. Memang dalam Quran tu ada sebut Nur. Apa makna Nur? Kadang-kadang dia kata Nur saja, dia pun dia maknanya dia tak tahu. Ada yang jenis lagu tu. An-Nur ini makna cahaya. Cahaya adalah petunjuk yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, yang ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita sekalian. Jangan kita belajar ilmu akidah, ilmu tauhid lebih daripada batas yang dihadkan oleh Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam.